saya dah jumpa pihak autoriti, mestilah saya berpegang dengan apa yang mereka pesan. Mereka kata, okey, hadis begini yang boleh pakai. Keadaan macam ni mesti kena buat. Okey, saya hurai, tengok. Hadis yang boleh pakai, kalau nak guna hadis dhaif kan, orang selalu kata saya duk sebar hadis dhaif. Okey, tengok saya elok-elok, saya hurai. Nanti abang buat dalam kurungan, boleh? Tulis hadis dhaif, buat dalam kurungan. Nanti orang faham. Hadis yang kondisinya lemah, dia bukan hadis palsu. Kena tulis kat ujung tu, bukan hadis palsu. Sebab menjadi satu jenayah dalam ilmu, bukan saya sebut, ni para ulama sebut, menjadi satu jenayah dalam ilmu bila mengatakan hadis dhaif adalah hadis palsu. Tak boleh, tu bukan pegangan kita.